Menteri saya dengar dengan tekun dan saya setuju kalau kita kita hadkan detrimental to parliament demokrasi parliamentary demokrasi ini kepada penggunaan keganasan tapi bila kita baca 2124C dan 124D yang di, disebut di sini attempt to commit activity deterrent to parliamentary democracy. Dia bukan sahaja uh, keganasan di, dilakukan, tetapi cubaan untuk under, undermine parliament democracy ini juga dianggap sebagai kesalahan. Atau printing sales of document of publication detrimental to parliament democracy. Saya ingin dapat penjelasan. Kita sungguh pun saya, saya percaya kalau Menteri jelaskan pun, tetapi kita masih bagi ruang kepada kerajaan yang akan datang untuk abuse. Tapi saya ingin dapatkan penjelasan dengan satu, andai, satu contoh. Kalau katakah satu kumpulan uh, yang memegang pegangan kepada satu kepercayaan politik bahawa uh, sistem demokrasi ini yang dipilih menanui manusia ini tidak perfect. Kita mahu mendirikan sebuah negara yang uh, parlimen dia terdiri daripada uh, ahli-ahli falsafa atau ahli-ahli ulama yang tidak semestinya datang daripada wakil wak, yang, yang mewakili rakyat. Dia tidak dia tidak menggunakan keganasan tetapi mereka mencetak, meedahkan dokumen yang kata kita tidak setuju dengan golongan ini. Atau kita ambil satu contoh lagi. Atau ada golongan kita menganggap ini negaranya uh, sepatutnya kedaulatan harus di tangan kaum bumi putera. Tidak kira baik pun parlimen dia pilih majoriti yang bukan bumi putera, mereka tidak setuju. Dan dengan dengan katakan parlimen ini kecenderungan untuk memilih golongan yang bukan bumi Putera Mereka kata kita akan berikrah akan buat demonstrasi besar-besaran sehingga perdana menteri uh, um, apa tu letak jawatan atau parti yang memerintah letak jawatan. Saya saya ingin dapatkan penjelasan sama ada tindakan seperti itu boleh ditafsir sebagai detrimental to de, uh, democracy itu bersangkut dengan apa yang disebut oleh uh, Kota Belut tadi dia sebut kalau sifat kenegirian ini terlalu melampau akan akan menjejaskan uh, kepentingan nasional saya contoh kata satu parti yang memerintah di di, berucap, di, ya. di bukan saya nak dapat soalan ini ini adalah real example katalah Sabah satu parti yang sangat bersifat kenegerian yang menang dalam pilihan raya dan mereka juga ugut kalau 20% minyak tak bagi kita akan apply membership kepada United Nation. Katalah a uh, uh, apa tu ketua menteri baru sebut perkara macam ini, adakah undang-undang ini boleh diguna pakai untuk sesiapa yang keluarkan hujah seperti ini. Terima kasih. Menteri Kota Raja Sikit je Sama, perkara yang sama Okey Buat jambu Masih Jambu, jambu tua, dia lain <laughs> Jambu tua keras Tuan-tuan Tuan-tuan uh, tuan, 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 tuan kita kena ingat ya akta-akta yang kita sedang bincang ini ialah uh, berlanjutan daripada akta yang awal iaitu akta kesalahan keselamatan langkah-langkah khas 2012 yang merupakan preventif dalam dia punya uh, apa tu dia punya uh, maksud dia dia preventif untuk mengelak jadi an attempt ini kita kena juga menjadikan dia sebagai satu kesalahan sebab attempt itu merupakan usaha uh, kalau kita ambil tindakan terhadap attempt bermaksud dia preventif satu tindakan uh, preventif dan juga preventif diambil untuk memastikan supaya tidak berlaku perkara uh, yang tidak diingini itu akan berlaku di negara kita jadi sebab itu Uh, untuk sesuai dengan akta yang asal tadi maka attempt juga adalah merupakan uh, satu perkara yang tidak dibenarkan that's why ya yeah? attempt kemudian eh uh, terima kasihlah Yang Berhormat eh uh, uh, <laughs> yakin dengan saya tapi Yang Berhormat kata kerajaan akan datang tu saya dengar selalu kerajaan akan datang ni Yang Berhormat punya kerajaan ada ke tak yakin dengan diri sendiri akan menyalahgunakan jadi saya ingat, uh, saya rasa macam ni ya Muhammad uh, yang penting yang kita kena sebut juga seperti mana yang saya telah sebut sebentar tadi dia mesti diikuti dengan violent and unconstitutional means ya yeah? activity detrimental to parliamentary democracy kena baca sekali dengan violent by violent or uh, or and unco uh, or unconstitutional means Use all you can... kalau you use okay. N? Okay. saya faham ah, saya it... faham nanti saya habis dulu sebab saya tak habis lagi apabila saya nak menjelaskan apa dimaksudkan dengan overthrow or undermine parliamentary democracy by violent means Ini saya nak sebut jadi yang mamad cepat sikit yeah? so if you had allowed me to reply then uh, saya akan sampai kepada mengapa kita pakai or ya jadi kita nak sebut cara yang un, un, apa ni unconstitutional ini uh, cara jadi unconstitutional means iaitu cara yang tidak berlandaskan dengan parlimen dengan perlembagaan pula ialah sekiranya sebagai contoh if so you want to know what is meant by unconstitutional means for example Contohnya seorang telah melantik dirinya sendiri sebagai Perdana Menteri. Sedangkan menurut perenggan 2 kurungan 2 kurungan A perkara 43 perlembagaan lantikan tersebut hendaklah dibuat oleh yang di Pertuan Agong. Ha, itu dia tadi. What is meant by unconstitutional means makna perkara yang boleh berlaku hanya dibenarkan dalam perlembagaan itu sahaja yang boleh berlaku tapi kalau kita melakukan perkara yang tidak dibenarkan oleh constitution it means unconstitutional lah macam saya kata saya perdana menteri ha, saya perdana menteri it's not constitutional ataupun contoh yang lain pula ialah sekiranya satu akta dibuat dibuat tanpa melalui parlimen kerana perkara 44 perlembagaan memperuntukkan bahawa kuasa perundangan persekutuan Hendaklah terletak hak pada parlimen yang hendaklah terdiri daripada yang diputang agung Dan dua majlis parlimen yang dikenali sebagai Dewan Negara dan Dewan Rakyat Kalau ada satu kumpulan, dia buat law dia sendiri eh, tak bolehlah itu That's unconstitutional Jadi unconstitutional means Maknanya apa yang tidak dibenarkan oleh perlembagaan Itulah cara yang tidak dibenarkan Jadi anything, any activity detrimental to parliamentary democracy by means of unconstitutional means? Tak boleh lah. Nah, itu contoh dia ya. Yang saya beri. Maknanya Muhammad hanya perlu melihat apakah perkara yang boleh berlaku mengikut perlembagaan. Jadi kalau ia dilaku tidak mengikut perlembagaan, maka itu juga dianggap sebagai detrimental to uh, parliamentary democracy. Sila pokok senang. Menteri. Uh, Menteri lepas pokok sana balik sedikit-sedikit uh, Menteri jambu tua uh, Jambu tua, jambu masak lah jambu masak Jambu tua ya? lah <laughs> kan Baik, uh, saya uh, tadi dengar Penjelasan yang buat bahawa Perkara-perkara uh, yang bertentangan Dengan apa nama uh, parlimen demokrasi Yang bertentangan dengan perlembagaan Cuma saya nak dapat penjelasan uh, Adakah uh, Bagaimana perkara yang, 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 yang sedang berlaku yang telah saya sebut dalam perbahasan atas sebelum ini iaitu ada gerakan uh, yang berlaku di sebelah uh, yang berhormat uh, membawa warga asing diberikan taraf kerakyatan secara yang begitu meluas, uh, borong begitu. Uh, maknanya sedangkan kita katakan bahawa ini satu satu yang sangat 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 bertentangan dan sangat berbahaya kepada uh, sistem uh, perlembagaan dalam negara kita raja berperlembagaan sebab orang Nepal mana ada raja orang, ada lah dia raja-raja mereka ha? Indonesia umpamanya Filipina Myanmar dan sebagainya jadi saya nak kata bahawa adakah gerakan ini merupakan satu kesalahan dan dia boleh didakwa di sini sebab saya saya kata bahawa macam ni ada report polis ha? yang telah dibuat oleh satu pihak di Sungai Pelong, Petaling Jaya, SG Pelong 0046 Fan Palang 11. Dah dibuat, ada gambar kat saya. Oh, mereka kata polis tahan. Tapi tak ada kes diambil daripada bulan 11. Tahu sudah. Kemudian ada lagi kes di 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 di, di apa nama uh, Spang umpamanya ada Dan kemudian apa yang saya dedahkan uh, baru-baru ini menunjukkan bahawa bagaimana satu gerakan yang dilakukan uh, untuk membawa warga asing diberikan taraf kerakyatan sehingga membawa kepada mereka untuk mengundi. Betul lah dari segi sah, sah lah maknanya dia dapat kerajaan tetapi dia dia, dia boleh mengundi. Memang sah lah. Tetapi maknanya ini akan mendatangkan satu bahaya yang sangat besar. Maknanya nak menang pilihan raya, nak dapat kerajaan, sanggup bawa warga asing untuk menentukan kemenangan. Adakah ini juga merupakan terkandung sebagai satu kesalahan yang bertentangan dengan perlembagaan, konsep raja per perlembagaan, penama apa nama parlimen Ter demokrasi. semuanya saya tak tahu tentang kesahihan tuduhan yang dibuat oleh Muhammad tu. Bunyinya berpuluh-puluh ribu, betul ke? Jadi kalau macam polis report tu kita nak tahu lah juga berapa orang. Ya, jadi biar kesahihan aa, perkara itu aa, ditentukan terlebih dahulu. Ya. Dan aa, saya tidak boleh menjawab perkara ini sebab kesahihan dia tu belum dapat ditentukan sama ada apa benar ataupun tidak sebab benar itu kita tuntut suruhan jaya diraja kita tuntut suruhan jaya diraja suruhan jaya diraja yang harus uh, mengendalikan urusan ini dan saya kata saya sedia berserah menyerahkan semua dokumen-dokumen itu kepada ada, okay. Suruhanjaya suruhan jaya diraja kita ada kerajaan bersedia ini, untuk menunjuk ke Suruhanjaya kali, diraja kali, kali pertama saya dengar ya? Satu usaha untuk membawa orang luar Nepal Dia kata ya. UMNO tadi Myanmar dengan Nepal Saya ingat ini tak betul Dan uh, kalau sekiranya dia berlaku Dan mengatakan ada satu gerakan Tak betul Iaitu bahawa ada da, satu da, da, da. gerakan Sebab itu saya, saya kata bahawa uh, Dalam dalam pengujahan saya dalam akta sebelum ini Saya kata suruhanjaya dan Raja sangat penting Sebab dalam interim report Kalau tak silap saya uh, PSC mencadangkan satu Suranjaya diraja bagi mengendalikan kes yang seumpama ini di Sabah. Tetapi dalam dalam perbahasan saya katakan ini sudah menjadi kes nasional. Sepatutnya Suranjaya itu bersifat nasional dan dikatakan Perdana Menteri nak tubuh Suranjaya diraja bagi kes Sabah tapi hingga hari ini tidak di Ya, ditubuhkan. jadi, jadi sepatutnya bagi saya bahawa Suran Jiraja lah itu yang akan dapat memberikan pengesahan sama ada apa yang saya sebut itu, betul ataupun tidak sebab kalau jadi, saya tanya yang yang yang, yang berhormat tapi sehingga Menteri pada hari itu ini kita belum dapat menentukan kesahihan tentang perkara itu untuk ya mewujud apa ni memerlukan kepada pengwujudan ya untuk satu suruhanjaya diraja bagi seluruh negara Malaysia. Jadi belum ada ketentuan lagi tentang kesahihan itu. Jadi kalau kita nak berhujah sampai pagi besok pun saya dengan pendirian saya yang memat dengan pendirian kita. Ha, saya saya ini, kata kalau kalau ada no, perkara no, tu sebut, tak adakah, tak habis. adakah dia boleh di, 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 di disabitkan kesalahan itu berasaskan kepada akta ini? Penundangnya, kesalahan yang kita, kita bincang tadi ni. Adakah dia boleh disabitkan bahawa ini satu perkara yang sangat bertentangan dengan parlementer demokrasi, bertentangan dengan perlembagaan. Ha, kalau betul, yeah. kalau betul saya saya kalau betul. Ya yeah, ya yeah, lah dia ha. mesti by apa ni unconstitutional dan juga violent means jadi itu biarlah kita pulangkan kepada pihak peguam negara untuk menentukan sama ada uh, it is by unconstitutional means untuk nak menjatuhkan uh, kerajaan yang ada pada hari ini ya, so perkara yang dalam bidang Pegawai negara kita serahkan kepada dia bukan nak menjatuhkan kerajaan yang ada sekarang kerajaan ha. sekarang nak pertahankan ke? kerajaan yang buat macam ha. tu ha. jadi <laughs> benda tu belum belum berlaku lagi ha. ataupun uh, kesahihannya belum ditentukan belum ditentukan lagi saya tidak berhajat untuk tak, saya, apa... saya, saya saya rasa maklah tak sepatut kerajaan membuat uh, satu penafian begitu tanpa menunjukkan keseriusan untuk mengatasi isu ini dengan menubuhkan suran di raja kita tunggulah, kita pun tidak tahu lagi apa keputusan yang akan diambil oleh kerajaan. Jadi setakat ini belum ada apa lagi. Jadi untuk kita nak bahas, ini perlu dibincangkan oleh jemaah menteri dulu. Nak buat suanjaya ke tak buat suanjaya jadi saya tak boleh nak jawab di sini. Dan dia merupakan satu perkara yang boleh dianggapkan sebagai spekulasi. Ya. Tuan ye di ketua. Tuan ye ketua jawat pengesana. Ke awal? Ke awal? gambar kita, percaya gambar. kalau dia tahan tu kita tak tahu sama Video ada dia sama, gambar ada, sama, dia, sama ada dia telah diberikan ke warga negara ataupun tidak kita tak tahu jadi kita tengok lebih lah polis siasat dulu kesihatan sebab saya tak boleh mengesah yang bombak pun tak boleh mengesah jadi tak pergi ke mana kita malam ni janji nak setengah nanti sembilan tak, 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 cukup jadi uh, cara ah, ya. lepas uh, Kota Raja. Ah, uh, tadi ya, ya, Raja. Ladies first lah. Sure. <laughs> terima kasih uh, Datuk Datuk interpreter, terima kasih uh, Yang Berhormat Menteri. Saya hanya ingin saya sedap mendengar tadi bila Menteri Yang Berhormat Menteri menyebut bahawa ah uh, activity detrimental to parliamentary democracy by violent or unconstitutional means. However, tetapi uh, perkataan uh, keyword, perkataan asas yang uh, violent And uh, apa ni, unconstitutional means ini tidak ada di dalam 124B ini Mungkin saya dah pergi kepada peringkat ini Tetapi apa yang uh, dikatakan oleh yang berhormat menteri ini sangat penting Ini sangat penting tetapi dia tidak ada dalam ini Inilah yang menyebabkan uh, timbulnya persoalan Sama ada uh, parliamentary democracy detrimental to parliamentary democracy ini Mungkin ditafsirkan Ya yeah, tidak violent dan tidak unconstitutional tetapi uh, mengugat uh, kerajaan mana-mana uh, kerajaan yang sedia ada pada hari ini maka that that is the problem kalau boleh jelaskan. Ah uh, Tuan Ibtuah dia ada dalam uh, dictionary uh, Oxford semua iaitu uh, activity detrimental uh, to parliamentary democracy iaitu dimaksudkan Uh, by by means of uh, by uh, by violent and unconstitutional means. Itu dalam dictionary yang diguna oleh semua. Kita tak boleh lari daripada itu, ya? ya. Saya agak uh, yang mau boleh tengok dalam ya bila dimaksudkan activities detrimental. Uh, dan uh, juga dia dia ada di takrif di bawah section 130A muka surat 8 pun pun ada, ya. Pun ada dan lebih daripada itu dalam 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 uh, dalam dictionary pun uh, dimaksudkan begitu. Uh, um, ah ya. Sila. Ya, masih. Tu masih ada tu speaker. Uh, saya sambung daripada contoh fokusana tadi. Tahun 2000 uh, ini dan um, ini semua disahkan dalam penghakiman yang diberi dalam kes pelanraya pilihan raya likas uh, oleh uh, hakim mahkamah tinggi di mana dia disahkan dalam penghakiman uh, selepas perbincangan dalam kes itu uh, disahkan bahawa hampir 5,000 kalau saya tak silap, 5,000 pengundi telah dimasukkan dalam daftar undi Likas uh, secara menipu. Ya, yeah? Mereka yang tidak berhak untuk uh, didaftarkan sebagai pengundi didaftarkan dan ini dibawa, telah dibawa kepada pengetahuan uh, SPR Negeri dan juga kepada SPR Pusat tetapi tidak ada apa-apa usaha untuk menyiasat dan mengeluarkan nama itu. Apa yang hakim itu perhatikan ialah badan yang sepatutnya jadi custodian dengan izin, eh, of the role uh, macam uh, terlibat dalam konspirasi lah eh, untuk uh, uh, pastikan penipuan ini berlaku dan uh, dijalankan. So saya sambung daripada cerita itu. Adakah tindakan macam itu uh, boleh di apa ni di didakwa lah ya didakwa adakah itu tantamount ya? dengan izin sebagai satu offence ya activity detrimental to parliamentary democracy uh, by unconstitutional means dan boleh didakwa dan dipenjarakan 20 tahun ya dan uh, adakah kerajaan bari bagi jaminan sekarang lepas undang-undang uh, ini dilulus kita akan siasat dan dakwa semua pihak yang terlibat pegawai dalam SPR negeri SPR pusat pada masa itu sebab untuk kesalahan jenayah tidak ada limitation kita tahu adakah itu dibuat saya gunakan contoh itu dan ringkas saja untuk menunjukkan bahawa inilah maksudnya unconstitutional itu sangat wide setiap hari dalam mahkamah kita buat kes-kes uh, civil di mana istilah itu disebut uh, orang dipukul dan lock up itulah unconstitutional orang dipecat daripada daripada pekerjaan itulah unconstitutional Maksud perkataan itu terlalu luas, dan inilah maksud uh, masalah dia apabila dimasukkan dalam definasi satu kesalahan berat yang boleh dihukum untuk 20 tahun. Dan saya satu lagi saya uh, tanya sebelum saya berhenti tadi dalam uh, ucapan uh, permulaan yang berhormat menteri berkata istilah ini contoh kesalahan ini diambil daripada social the Security Service Act the UK 1989. Saya ada salinan akta itu di hadapan saya. Tapi saya perhatikan gambaran yang diberi oleh yang bawa, bawa menteri tadi iaitu UK ada kesalahan yang sama memang tak tak tepat ya United Kingdom tidak ada kesalahan mana-mana pun yang merupakan kesalahan yang kita sekarang bentuk dalam undang baru ini yang boleh dihukum 20, 20 tahun penjara hanya apa yang mereka ada di dalam bentuk Security Service Act ini ialah satu akta untuk menubuhkan security service macam seolah-olah macam kalau kita buat di sini uh, pihak polis eh, kita buat satu undang-undang untuk meletakkan mereka on a statutory basis ataupun special branch kita nak letak satu agensi baru kita buat satu undang-undang baru supaya ada pertubuhan baru untuk buat uh, perkhidmatan keselamatan dan sebagainya itulah maksud security service act dan tujuannya di definisikan di uh, perenggan satu the function of the service shall be the protection of national security and so on, and in particular its protection against threats from espionage, terrorism and sabotage, from the activities of agents of foreign powers and from agents' actions intended to overthrow or undermine parliamentary democracy by political, industrial or violent means. Maksudnya jelas, this is very broad, this is the overall function dengan izin of the security service of UK. Ini tidak membentuk mana-mana kesalahan yang kita buat sekarang. Jadi kita tak boleh gunakan contoh ini ambil petikan ayat ini atau per, uh, perkataan ini dan sebut oh ada contoh di negara-negara lain dan contoh yang disebut oleh Rembau uh, Akta 2385 itu jauh lebih uh, beza dia fokus pada violence keganasan dan assassination very clear ya yeah? uh, minta penjelasan apa saya jawab yang akhir tak boleh lupa saya tak pernah kata iaitu bahawa di bawah apa ni apa ni uh, yang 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 bermak sebut iaitu uh, Security Service Act 1989 saya tak kata kita ambil itu sebagai kesalahan kesalahan yang uh, ada dalam uh, Security Service Act 1989 saya kata ungkapan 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 detrimental to parliamentary democracy saya tak kata oleh demikian kesalahan detrimental saya tak kata kesalahan saya kata ungkapan tu diguna tu beza dia umat ya jadi tak betul yang Mak kata kita saya cakap bahawa di bawah security act tu itu merupakan kesalahan saya cuma kata ungkapan sebab kita nak menggantikan uh, subversive subversif ni dia punya stigma sama dengan uh, uh, ISA jadi dia ada stigma sebut subversif uh, rakyat zaman sekarang tak boleh terima itu sebagai satu alasan untuk kita mengadakan satu kesalahan kerana subversif elemen orang tak nak dengar itu jadi uh, ungkapan detrimental to parliamentary democracy itu lebih lebih boleh diterima itu sebab kita guna Ungkapan detrimental to parliamentary democracy saya tidak kata uh, saya, apa ini pet, kutip uh, petik sebagai kesalahannya. Jadi. Uh, uh,